Hai, Assalamualaikum, nama aku Faiman dan selamat datang ke YouTube channel aku. Okay, so first of all aku nak cakap terima kasih banyak-banyak kepada sesiapa yang dah subscribe, dan kepada sesiapa yang belum subscribe, korang boleh hit the subscribe button below. Okay, so dalam video ni aku akan buat review tentang iPad Pro 2021 yang aku baru dapat minggu lepas, and selama seminggu ni aku pakai iPad Pro ni, dah banyak dah test dan benchmark dalam iPad Pro ni. Okay, so dalam video ni aku akan tunjukkan korang, aku akan share kat korang benda yang korang patut tahu sebelum beli iPad Pro 2021 ni. Okay, so apa tunggu lagi? Jom kita review. Okay, perkara pertama yang korang perlu tahu tentang iPad Pro 2021 ni ialah chipset. Okay, chipset yang digunakan oleh iPad Pro 2021 ni ialah M1 chip. Okay, M1 chip ni ialah chip yang diperkenalkan oleh Apple sejak last year. Diorang perkenalkan mula-mula dekat MacBook Pro dan juga MacBook Air. Dan juga tahun ni diorang perkenalkan di dalam iPad Pro 2021. Imagine chipset yang powerful tu ada dekat sebuah tablet. And chipset tu digabung dengan 8GB RAM untuk model 128GB hingga ke 512GB. Kalau korang beli model storage 1TB hingga 2TB, korang dapat 16GB RAM, which is benda tu setanding lah. 8GB pun dah setanding untuk satu komputer. So aku nak cakap kat sini, chip tu memang powerful lah. So kalau korang buat editing ke apa, memang tak ada hal. Korang boleh buat designing, editing, dan juga even main game pun, korang boleh main game berat-berat, memang tak ada problem, tak ada lag and tak ada bug. Aku as a freelance photographer dan juga videographer, aku banyak sangat buat kerja editing semua. And aku dah try dah juga dekat iPad Pro 2021 ni, aku dah try edit video dan juga gambar. Untuk gambar aku edit dekat Lightroom, untuk video aku edit dekat Premiere Rush. And kalau korang nak tahu, workflow aku semua memang jadi smooth and tak ada lag ke apa-apa. Sebab apa? iPad Pro ni gunakan chipset M1 chip, which is powerful enough lah. So, kalau korang buat heavy work macam editing ke apa-apa, memang no problem. And aku rasa, aku hatilah, instead of aku guna laptop, aku rasa kalau aku guna iPad Pro, aku boleh just guna Apple Pencil untuk edit. And bila aku render gambar ke, export gambar ke, benda tu tak sampai 10 second pun untuk dia export. Macam video, aku hanya memerlukan kurang daripada 5 minit untuk export video 10 minit dekat Premiere Rush, which is itu performance dia. iPad Pro ni memang sangat-sangat powerful. Tentang kamera, iPad Pro 2021 ada dua lens, iaitu wide angle dan juga ultra wide angle. So untuk wide angle, dia mempunyai 12 megapiksel dan juga ultra wide mempunyai 10 megapiksel. Aku difahamkan bahawa tak ada sangat improvement daripada segi kamera, sebab 2020 punya model pun sama megapiksel dia. Tapi benda yang paling aku suka tentang iPad Pro 2021 ni ialah dia ada center stage. So center stage ni apabila korang FaceTime ataupun korang video call, Google Meet ke apa, bila korang video call tu dia ada satu motion, iaitu track motion lah. So kalau korang bergerak, kamera tu akan follow objek tu. Contoh macam objek tu macam muka korang, badan korang, dan juga objek di sekeliling kalau diorang interfere. Antara salah satu kelebihan M1 chipset dalam iPad Pro 2021 ni apabila korang main game. Okay, aku tahu ramai suka main game, aku pun personally suka main game. And apabila kita main game, kita nak resolution yang tinggi ataupun grafik yang cun, yang mantap, and korang nak performance yang padu lah. So aku dah try dah performance semua dekat iPad Pro 2021 ni. Aku boleh cakap bila korang main game, korang takkan experience macam bug ataupun lag bila korang main game. So korang main tu smooth je. Sebab apa? iPad Pro 2021 ni dia display full resolution ataupun high resolution bila korang main game, dan juga high frame rate. So maksudnya dia boleh pergi ke 60 hingga ke 120 fps bila korang main game. Dan benda yang paling menarik dekat iPad Pro 2021 ni, dia support next gen console macam Xbox X Series dan juga PS5 punya controller. And aku dah test juga main game racing guna DualSense 5 ni, memang ngam. Aku dah try semua, dia punya feel tu lain macam.
Okay, aku akan sharekan tentang battery life untuk iPad Pro 2021 ni. Okay, kalau korang tengok movie ataupun dengar lagu, bateri boleh bertahan selama 10 jam. Tapi kalau korang buat editing gambar, video ataupun korang main game, bateri boleh bertahan selama 6 hingga ke 7 jam. Sebab apa? Sebab apabila korang buat heavy task performance punya kerja, dia akan lebih banyak consume ataupun menggunakan bateri lah. So that's why dia cepat habis. Itu normal. Tapi kalau korang nak charge iPad ni, memang sangat-sangat laju sebab dia menggunakan USB-C. So USB-C ni sangat-sangat fast charging lah. So aku dah test dah juga. Kalau korang charge tu tak sampai 2 jam setengah pun. Aku charge daripada bateri 1% hingga ke 100% hanya memakan masa selama 2 jam 10 minit. Sangat-sangat laju guys. Okay, suara yang korang dengar ni merupakan suara di dalam iPad Pro 2021 ni. And korang boleh nilai sendiri dia punya bunyi ataupun mic dia di dalam iPad Pro ni. Okay, so sekarang kita akan test audio. Okay, tak lupa juga iPad Pro 2021 ni datang dengan pelbagai jenis aksesoris tambahan seperti Apple Pencil dan juga Magic Keyboard. Aku banyak sangat guna Apple Pencil ni, macam aku buat notes ke, ataupun aku tulis, ataupun aku editing pun aku guna Apple Pencil ni. Dan aku rasa sangat-sangat berbaloi lah beli Apple Pencil ni. Okay, aksesoris yang lain ialah Magic Keyboard. Okay, Magic Keyboard ni bagi aku as a student, benda ni sangat-sangat function lah. Macam aku nak buat assignment ke, instead of aku guna laptop, aku ada iPad. Dan aku rasa sangat-sangat berhati sebab ada Magic Keyboard, sebab benda ni sangat-sangat membantu aku dalam buat menghasilkan kerja aku lah. Okay, benda yang terakhir aku akan sentuh dalam iPad Pro ni ialah kepantasan internet. Okay, dalam iPad Pro ni ia menggunakan Wifi 6 dan juga LTE. Kalau korang ada Wifi 5G, dia sangat-sangat support lah. So korang kalau nak download any games ke apa-apa, memang sangat-sangat laju. Okay, itu saja untuk video review iPad Pro 2021 ni. Dan kalau korang tanya aku berbaloi ke tak beli iPad Pro 2021 ni, jawapan aku ialah berbaloi. Sebab apa? iPad ni saja dia setanding dengan sebuah komputer. Okay, kalau korang suka tengok video ni, korang boleh leave a thumbs up dan subscribe dekat channel aku. Okay, itu saja. Until next time. Bye bye.